Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajma'in. Ya, sebagai ketua imam Tuan Polisi sedang sekerja kuasa surah muslim yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah. Dalam kesempatan malam ini saya ingin berkongsi satu peristiwa yang berlaku dalam sejarah Islam, yaitu pertukaran Masjid Aqsa ke Masjid Al-Haram, Masjid Haram. Dan peristiwa itu berlaku pada tengah hari nisfu Sya'ban. Peristiwa ini berlaku pada 15 Sya'ban tahun 1 Hijriah, tahun pertama Rasulullah hijrah ke Madinah, waktu zuhur. Rasulullah salat ke arah Baitul Maqdis. Ketika salat zuhur, selepas 2 rakaat, Allah perintahkan supaya ditukar kiblat ke arah Masjid Haram dan 2 rakaat ke arah Masjidil Aqsa dan 2 rakaat ke arah Masjid Haram. Salat zuhur yang disempurnakan 4 rakaat, 2 ke arah Masjid Aqsa dan 2 ke arah Masjid Haram. Tempat itu kita panggil sekarang Masjid Qiblatain. Mari kita lihat lebih detail. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qad nara taqallubaka wajhaka bis-sama' falanwallannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatral masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrah wa inna dina utul kitaba ya'lamu annahu al-haqqu min rabbihim wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. Shadaqal azim. Dan kami telah lihat wajahmu berbalik-balik ke langit, dan maka berbaliklah ke arah kiblat yang kau redai. Maka berbaliklah ke arah kiblat yang kau redai, yaitu Masjid Haram. Fawalli wajhaka syatral Masjidil haram, dan berbaliklah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Wa haitsu ma kuntum fawallu wajhakum syatrah, di mana saja kamu berada, hendaklah palingkan wajahmu ke arah Masjidil Haram. Wa inna dina utul kitaba ya'lamu annahu al-haqq, dan orang yang Allah berikan kitab, ahli kitab, mereka benar-benar mengetahui bahawa pertukaran kiblat inilah kau yang benar. Ya'lamu annahu al-haqqu min rabbihim, yaitu benar dari Tuhan mereka. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun, wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun, Allah tidak pernah lupa dengan apa yang mereka lakukan. Ini peristiwa besar berlaku dalam syariat Islam. Selepas 13 tahun Rasulullah berdakwah, menyampaikan mesej ilahi di Mekah, dan selepas baginda di Isra Mi'rajkan pada tahun akhir di Mekah, dan Allah pertukar salat, Rasulullah salat memulakan kiblat ke arah Masjid Aqsa selama 15 bulan atau 16 bulan. Maka turun ayat ini pada 15 Sya'ban tahun pertama Hijriah, supaya Rasulullah berpaling ke arah Masjid Aqsa, Masjid Haram. Dan dicatatkan di sini ialah wa fi zuhri yaum al-thalatha an-nas min syahr Sya'ban min sanati awla al-hijrah an-nabi Makkah. Peristiwa ini berlaku pada waktu solat zuhur hari Selasa 15 Sya'ban, dan selepas Rasulullah dibangkitkan 13 tahun, maka tahawalat kiblat lil muslimin min Baitul Maqdis ila Ka'bah Syarifah. Allah perintahkan supaya kiblat ditukar daripada Masjid Aqsa ke Masjidil Haram. Kedua masjid ialah Masjid Agung umat Islam. Tuan-tuan semati. Dan diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Rasulullah berkiblatkan Masjid Aqsa selama 16 bulan ataupun 17 bulan. Dan kemudian Rasulullah dalam peristiwa pertukaran kiblat tadi, apabila turun ayat Al-Quran qad nara taqallubaka bis-sama', maka berlakulah pertukaran ketika Rasulullah sedang solat. Dan diceritakan lebih detail lagi. Kita lihat di sini tuan-tuan, Rasulullah di Madinah, Mekah ke arah selatan, Baitul Maqdis ke arah utara. Pada mulanya Rasulullah berada di Masjid Qiblatain, berpaling ke arah utara. Di Malaysia kita berpaling ke arah ke arah barat, tetapi Rasulullah berpaling ke arah utara, sebab Masjid Aqsa berada di utara daripada Masjid Nabawi. Dan Allah perintahkan supaya tukar ke arah Masjidil Haram, dan dia 180 derajat ke belakang.
ke selatan. Ketika mula solat, Rasulullah menghadap ke utara. Tengah solat diperintahkan menghadap ke Masjidil Haram, iaitu berpaling ke belakang. Dan Rasulullah berpaling ke belakang melalui sof terus ke belakang. Maksudnya jemaah yang paling belakang sekarang duduk paling awal di belakang Rasulullah. Kita bayangkan, apabila Rasulullah berpaling ke arah belakang, iaitu ke arah Masjidil Haram, maka para sahabat sami'na wa ata'na, mereka terus berpaling, dan sof yang paling awal menjadi sof paling akhir selepas pertempuran tersebut. Inilah kalau kita lihat dari segi geografi, dan inilah masjid kiblatan sekarang. Masjid yang sangat penting. Kita umrah, kita selalu melawat masjid ini pada hari Sabtu. Ataupun Masjid Quba, selepas Masjid Quba kita melawat masjid kiblatan yang dipenuhi oleh para ahli jemaah kita, ahli umrah yang berduyun ke tempat tersebut. Kisah diceritakan panjang lebar seperti ini. Kisahnya Rasulullah ziarah Rasulullah SAW imratan min Bani Salamah laha mubashir fi Bani Salamah fasanat lahu ta'aman faja'at tuhar fa sallallahu alaihi wasallam bi ashabi fi masjid qiblatain az-zuhr falamma shalla rak'atain amara umira an tawajjaha ilaih al-Ka'bah. Kisahnya panjang tuan. Kisahnya ada seorang wanita bernama Ummu Salamah, Ummu Bashir. Dia menjemput Rasulullah dan para sahabat untuk makan di rumahnya. Rasulullah dan para sahabat bergerak ke rumah Ummu Bashir untuk jemputan tersebut. Selepas makan, Rasulullah bertolak kembali ke Madinah. Ketika dalam perjalanan daripada Ummu Bashir untuk pergi ke Madinah untuk ke Masjid Nabawi, masuk waktu zuhur, Rasulullah berhenti dan salat di masjid kiblatan sekarang. Ketika itu masih belum ada lagi kiblatan. Ini tanah yang kosong. Rasulullah salat di sini waktu zuhur. 2 rakaat telah berlalu, turun ayat yang kita baca tadi. Rasulullah bertukar kiblat ke arah Masjidil Haram yang terletak di selatan daripada awalnya. Tuan-tuan semati. Maka selepas 2 rakaat, nahadar Rasulullah SAW wa bada'ana tamar rakataini nazal alaihi al-wahyu tahawul ila al-kamil musharraf wa bi qala qad narad wajhaka bis sama. Ayat turun dan diperintah untuk berpaling ke arah Masjidil Haram, maka Rasulullah berpaling ke selatan dan 2 rakaat ke arah Masjidil Haram dan 2 rakaat ke arah Masjid Aqsa, dan setelah itulah masjid ini dinamakan Masjid Kiblatan. Tuan-tuan, ini pemandangan setiap masa di Masjid Kiblatan sangat ramai dikunjungi oleh seluruh ahli jemaah umrah dan jemaah haji kita, dan boleh kita kesat di sini. Terlalu ramai manusia yang mengunjung pada setiap hari, lebih lagi pada hari Sabtu. Kita masuk ke dalam Masjid Kiblatan, tuan-tuan yang telah banyak kali mengunjungi dapat kita saksikan di sini. Sekarang arah kiblat kita ke arah Mekah. Di belakangnya ialah kiblat awal, kiblat zaman Rasulullah sebelum pertukaran kiblat ke arah belakang. Gambar sama? Kenapa gambar sama? Dan tuan-tuan lihat di depan masjid tertulis sejarah pertukaran kiblat ini dalam bahasa Arab dan juga dalam bahasa Inggris, sebagaimana yang disebutkan tadi. Dan kita lihat satu kiblat ke arah Masjidil Haram yang kita lakukan sekarang, dan yang asalnya ke Masjid Aqsa. Dua-dua bertentangan, satu ke selatan, satu ke utara. Yang ke utara ialah Masjid Aqsa, yang ke selatan yang sekarang ialah ke arah Masjidil Haram. Dan tuan-tuan, kita dapat lihat inilah pemandangan dalam Masjid Kiblatan, dan inilah arah kiblat yang ke arah Masjidil Haram. Kalau kita lihat perubahan kiblat ini, dia berlaku hampir 180 derajat, hampir tepat 180 derajat. Maksudnya daripada utara terus ke selatan. Errornya hanyalah 3 derajat. Error dia 3 derajat saja yang tidak melalui garis lurus, hanya melencong sedikit saja 3 derajat ke arah kanan sedikit. Itu sajalah kiblat perubahan daripada Masjid Aqsa ke Masjid Haram. Koordinat saya diberikan di situ, Jerusalem koordinatnya yang tercatat, dan Mekah koordinatnya lah 21, yang atasnya adalah
35, yang di bawah 39. Maksudnya bezanya tak sampai 4 darjah. Tak sampai 4 darjah dari segi falak. Maksudnya dalam kawasan yang sangat kecil. Daripada utara ke selatan. Tuan-tuan semati. Mari kita lihat Mekah ke Madinah jaraknya 200 km. Dan Jerusalem Masjid Al-Aqsa berada ke arah utara lebih jauh daripada Mekah. Tuan-tuan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa min hasab rajata fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Wa innahu al-haqqu min rabbikum. Wa innahu al-haqqu min rabbik. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Semalam kemana saja kamu balik, kamu keluar, maka palinglah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Dan sesungguhnya perkara itulah benda yang benar dari Tuhan mereka, dan Allah tidak pernah lupa dengan apa yang mereka lakukan. Para ulama berbincang setahu manakah kita boleh era daripada Mekah. Apakah tepat ke Mekah? Dibincang dalam kata syatral Masjidil Haram. Syatral maknanya apakah tepat ataupun ada sedikit ke arah tetapi walaupun tidak tepat. Itu dibincangkan oleh para ulama kita banyak lama. Di Kota Baru tahun lepas saya hadir satu majlis falak tentang kiblat. Di Kelantan masih mengambil era 3 darjah. Sama ada ditetapkan oleh mufti atau tidak saya tak pasti. Tetapi 3 darjah adalah kompromi daripada tepatnya. Kalau kita era 3 darjah masih kita menghadap syatral Masjidil Haram. Kalau 4 sudah lagi. Itulah ketetapan yang kita ambil bahawa ini sama ada ini diakui oleh negara atau tidak, Allah Allah. Ataupun itulah perbincangan ilmiah sama tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau di Masjid Al-Aqsa yang sedang di mana sekarang, kita lihat para jemaah membelakang Masjid Al-Aqsa menghadap ke arah Masjid Haram. Masjid Al-Aqsa di utara, Masjid Haram di selatan. Dan sejarah Masjid Al-Aqsa yang menjadi kiblat pertama Islam sungguh malam hari ini. Kita lihat peperangan berlaku tahun demi tahun sejak tahun 1948. Masjid Al-Aqsa di rondu malam. Yang terdapat masjid kiblat kita jadi Masjid Al-Aqsa yang disebut dalam ayat tadi. Dan beberapa monumen yang kita lihat dalam kuliah lepas sedang dicoba oleh Zionis. Tuan-tuan semati, Masjid Al-Aqsa ialah masjid ketiga kita. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Imam Muslim, Rasulullah bersabda, la tusyaddu rihal illa ila satal masajid. Tidak perlu kita bersusah payah menyediakan kenderaan untuk kecuali 3 masjid. Al-Masjid Haram, Masjid Rasulullah SAW, Masjid Al-Aqsa. Maksudnya masjid lain sementara yang punya kelebihan taraf dalam Islam ialah Masjid Nabawi, Masjid Haram dan Masjid Al-Aqsa. Sebagaimana kita tahu dalam hadis-hadis yang mulia. Sekarang saya nak pindah tajuk kiblat tadi. Apabila Rasulullah dipatuhkan solat, kiblat ditentukan sekarang ke arah Masjid Al-Aqsa, ke Masjid Haram. Para sahabat telah keluar daripada Madinah untuk sampai ke Masjid Islam. Dan di antara para sahabat dihantar Rasulullah untuk sampai ke Masjid Islam ke Yaman. Yaman belum ada mesej sebelum itu. Beberapa orang sahabat dihantar Rasulullah khusus untuk orang Yaman dan pesan-pesan Rasulullah. Apabila kamu sampai ke Yaman, sampaikan mesej bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Sekiranya mereka beriman, maka minta mereka solat. Dan masjid pertama harus dibina di Sona, pusat Yaman. Bagaimana ya Rasulullah, bagaimanakah arah kami untuk mengetahui kiblat? Ini mukjizat Rasulullah. Kamu pergi ke Yaman, kamu pergi ke satu tempat yang nama Kebun Bazan. Kemudian di Kebun Bazan kamu berdiri ke arah satu bukit. Bukit itu namanya Bukit Dhin dalam hadis Rasulullah. Kamu cari satu batu di Kebun Bazan, kamu lihat batu tersebut dan ke arah Bukit Dhin, itulah arah kiblat. Masjid Sona ini masjid yang dibina berdasarkan kiblat yang ditentukan oleh Rasulullah. Rasulullah tak pernah pergi Yaman. Dan tuan-tuan, kita lihat kiblat yang pertama ini. Inilah yang dipesan Rasulullah
sahabat Rasulullah bernama Wabar bin Yahnas Al-Ansari diperintahkan untuk pergi ke Sana'a sampaikan mesej ilahi. Dan Rasulullah berpesan bahawa ajaklah mereka ke arah iman, unuhum ilal iman fa in ata'u lak bihi fashra' as-salah, dan suruh mereka solat. Bila mereka beriman, suruh mereka solat. Sekiranya mereka taat pada kamu, suruh mereka bina masjid. Dan masjid yang kamu bina itu, kata Rasulullah, lahum fi husna bazal, buat di Kebun Bazan, minas sahrah allati fi asli ghamdan wastaqbalat bihi jabal alladhi yuqalu dhil. Kamu pergi cari batu, ada satu batu di kawasan Kebun Bazan, kamu duduk di batu tadi, tengok bukit Dhil, buat masjid ikut kiblat arah tersebut. Itu pesan Rasulullah, dan sifat yang disebut Rasulullah dilakukan oleh umat Islam. Para sahabat membina dengan orang yang lima Islam di Sana'a, yaitu ibu negara zaman sekarang, membuat masjid pertama, Masjid Sana'a. Ini Masjid Sana'a sekarang. Kita lihat kiblatnya. Kiblat ini disebut dalam hadis yang mulia. Kita lihat, sekarang kita ada teknologi. Kita buka Google, tes Google Earth. Kita lihat di sana, kemudian kita lihat Mekah. Garis lurus menuju ke Rukun Yamani, exactly tepat. Ini mukjizat Rasulullah. Daripada kiblat yang ada sekarang, kita lihat kiblat yang ada sekarang. Sekarang baru kita boleh semak dengan Google, dengan teknologi. Kita lihat daripada Google satu garis. Daripada masjid direct ke Baitullah, dan lebih tepat ke Rukun Yamani. Subhanallah. Itulah yang dapat kita kata mukjizat Rasulullah yang kita dapat saksikan sekarang. Kita lihat lebih detail. Ini Bukit Dhil yang masih ada sekarang. Ini Bukit Dhil, puncak dia, kata Rasulullah, cari batu. Kamu pergi cari Bukit Dhil, cari batu. Batu terletak dalam Kebun Bazan. Dan ini batu. Ada lagi. Batu ini buat garis lurus dari batu ini ke Bukit Dhil. Ini Bukit Dhil. Dan kiblat itulah kiblat yang pertama. Sekarang tuan-tuan, pengajian kiblat dilakukan oleh para saintis. Bagaimana kamu menentukan kiblat? Dan Al-Biruni membuat garis bujur, garis lintang bumi supaya kita dapat kira kiblat dengan tepat. Bila Islam sampai ke tanah Melayu, kebanyakan masjid salah kiblat. Sampai hari ini. Saya pergi ke Kalimantan, 75% masjid di Kalimantan, di Banjarmasin salah kiblat bila kita semak kembali. Di Selangor kita proaktif semak setiap masjid dan surau. Dan saya nak ceritakan kiblat pertama di luar pada Madinah, yaitu di Yaman. Dan tuan-tuan, ini batu yang dikatakan disebut Rasulullah, dan inilah masjid yang ada sekarang. Masjid ini telah berkali-kali diperbaiki, tetapi kekal kiblat yang sama yang dapat kita saksikan sampai sekarang. Kita lihat sekali lagi. Kita lihat Google Earth. Tuan-tuan boleh lihat juga sekarang. Buka Google Earth, cari Yaman dan tengok ke arah kiblat. Saya tolong tengok, dia tepat. Satu right, satu line. Ini ialah Kebun Bazan, Bukit Dhil, kiblat Rukun Yamani. Mukjizat Rasulullah yang kita dapat saksikan sampai sekarang. Dan al-khat al-mustaqim, dan kita boleh lukis garis lurus. Jarak antara Sana'a dengan Kaabah bukan dekat, tuan-tuan. Ratusan kan tidak ribuan kilometer, tuan-tuan. Ini pemandangan peta Google. Kaabah, Yaman, dan kita boleh lukis satu line untuk yang disebut Rasulullah. Dan ini sekali lagi, jarak di antara Yaman dengan Mekah ialah 816 km. Dan kita dapat saksikan line yang Rasulullah sebut arah kiblat. Dan ini lagi dikaji berkali-kali. Orang barat sekarang mengeluarkan satu buku mengatakan kiblat Rasulullah di Sana'a salah. Sekarang disebar dalam internet. Apabila kita lakukan kajian saintifik mengatakan tepat sebagaimana yang disebut Rasulullah, sekarang mereka telah mengatakan kiblat ini salah. Tuan-tuan lihat dalam internet banyak disebarkan.
sebenarnya tepat, dan kita dapat saksikan mukjizat Allah dalam konteks penentuan kiblat yang ditentukan kali pertama untuk masyarakat Yaman. Dan dia masuk ke Ka'bah. Lain tadi saya sambung terus ke Ka'bah. Barat tak boleh nafikan lagi. Mereka kaji, mereka tahu tepat, tapi mereka seleweng ke patah. Itulah dasar Yahudi Nasrani. Tuan-tuan semati, seolah-olah apa yang disebut satu lain yang tepat, sebagaimana disebut dalam hadis tadi. Jadi sekali lagi saya tunjukkan banyak kali, sebab dinafikan oleh Barat hari ini, dan dia benar-benar tepat sebagaimana disebut dalam hadis yang mulia. Dan hari ini tuan-tuan, kita sudah ada alat yang banyak untuk melihat kiblat. Ada, kita lihat kiblat finder tepat, ada menggunakan laser dan sebagainya. Dan hari ini kita ada masalah lagi tentang kiblat. Tetapi 100 tahun lepas kita ada masalah besar. Masjid Istiqlal, Masjid Batawi di Jakarta, yang di Batawi juga salah kiblat. Masjid di Malaysia juga banyak yang tersilap sedikit atau banyak. Termasuk masjid di Selangor. Di Selangor dibina oleh JKR tahun 1980, tepat baru saja. Dan masjid itu terpaksa ditukar kapet. Kapet masih kekal, tetapi dibuat line merah. Hampir 10 darjah lagi daripada benar. Maksud kiblat sangat luas, sangat masalah besar. Apabila kita melihat yang ditekan Rasulullah sebagai contoh untuk meletakkan kiblat yang tepat di Masjid Sono'ah. Tanah kubur jangan cerita tuan-tuan. Tanah kubur sentiasa silap, di Terjenam juga kubur silap. Terpaksa kita bagi dua kubur, satu kiblat lama yang tersalah, dan kita buat yang baru di belakang. Di sini juga harus kita lihat kembali. Dan Jabatan Mufti Selangor, Jabatan Mufti Pahang, Johor dan seluruh negara, mereka sedang giat mengukur kiblat tanah kubur. Sebab ada yang lagi di Pahang, saya terlibat dengan Pahang tuan-tuan, dapat 45 darjah lagi, bukan sikit-sikit. Tanah kubur yang baru, saya harap di Sungai Murat yang baru tepi jalan, itu tepat. Yang lain boleh diperhatikan. Dan tuan-tuan yang hormati, satu lagi mukjizat Allah dalam konteks internet atau pada konteks setelah Rasulullah menceritakan tentang luasnya Misra'in, barangkali pintu syurga. Rasulullah bersabda, "Wallazi nafsu Muhammad biyadihi inna baina Misra'in min masarid al-jannah lakuma baina Makkah wa Hajar atau kama baina Makkah wa Basra." Rasulullah menceritakan pintu, tak silap saya Misra'in ini pintu barangkali yang luasnya sejauh daripada Mekah sampai ke Hajar, ataupun daripada Mekah ke Basra di Syam, di Syria sekarang. Sekarang ada setelah kita ambil gambar, ini gambar semenanjung Arab, Mekah, Hajar di hujung di kawasan kota, dan Rasulullah sebut luas syurga pintunya saja seluas itu. Dan kalau kita ukur dua-dua aja tepat di antara Mekah dengan Hajar, dengan Mekah dengan Basra sama, dan dia sejauh 1.200 km. 1.200 km dari Mekah ke Qatar dan Mekah ke Basra. Rasulullah kata itulah luasnya pintu. Dan sekali lagi kita ukur tepat jarak daripada Mekah ke Basra dengan Hajar ke Hajar, kita boleh semak dengan setelah sekarang. Tepat. Ini juga mukjizat Allah yang agung bagi mereka yang menafikan. Tuan-tuan, mari kita lihat kembali. Siapakah Bazan? Tadi Rasulullah kata kamu pergi ke Abu Bazan, kemudian buat masjid di Abu Bazan. Siapakah Bazan? Bazan ada kisah dengan Raja Parsi. Rasulullah di Madinah di akhir hayat baginda, dia tulis surat kepada Raja Parsi. Ini surat Rasulullah yang dikoyak 4 oleh Raja Parsi. Dikoyak 4, dan surat ini berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Min mahdi Rasulillah ila Kisra Azim Rum ila Kisra Azim Faris. Salam ala man tamal huda wa amana billah wa rasulah wa amana billah wa rasulih wa asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu
wa rasulahu wa aduka ila bi adillah aduka bi ayatillah fa ini Rasulullah ila nasi kafah dan zamankan hayyan wa yuhibbul qawla al-kafirin faslim taslam fa inna islam al-mulk alaik. Ini Rasulullah dihantar ke Raja Majusi. Maksudnya dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Daripada Muhammad Rasulullah kepada pemimpin Kisra, pemimpin Parsi. Sejahteralah bagi mereka yang mengerti petunjuk. Hendaklah kamu beriman pada Allah dan Rasulnya. Dan saksikanlah bahawa tiada Tuhan melainkan Allah, yang hanya satu, tidak ada syirik padanya. Dan saksikanlah bahawa Muhammad adalah hambanya dan Rasulnya. Dan saya Rasulullah mengajak kamu dengan ke arah ajakan Allah. Wa ini Rasulullah, saya ini ialah Rasulullah. Ilan nasi kafah, saya adalah Rasulullah kepada seluruh manusia. Yang supaya saya memberikan amaran kepada mereka yang menafikan, dan supaya kalimah hak ke atas orang yang kafir. Hendaklah kamu Islam dan secara nescaya kamu selamat. Paslin taslam, Islamlah kamu, nescaya kamu selamat. Dan sekiranya kamu enggan, kata Rasulullah, fa inna ismal majus alaik, dan sekiranya kamu enggan menerima Islam, maka seluruh dosa orang Majusi akan tertanggung ke atas bahu kamu. Itu Rasulullah dibawa oleh seorang pemuda. Pemuda ini bernama Abdullah bin Hazafah. Dia bawa surat, kisahnya sedang menggetarkan jiwa. Rasulullah mengatakan, bawa surat saya ini, hantar yadan biyadin, tangan ke tangan, jangan serah orang pada lain, serah kepada Raja Kisra. Kita pergi keluar bahasa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, sama sekali lagi. Rasulullah menghantar seorang pemuda tuan nama Abdullah bin Ghazafah, bawa surat saya bagi kepada Raja Kisra Parsi. Jarak antara Madinah dengan Parsi tuan ribuan kilometer. Dan pemuda ini patuh dipesan Rasulullah, jangan bagi pada orang lain, bagi yadan biyadin, tangan ke tangan kepada Kisra, jangan perantaran. Dan pemuda ini naik kuda tuan, ribuan kilometer. Akhirnya sampai ke istana. Dia turun daripada kuda dia, dia pegang lembing, berani depan seluruh tentera Parsi. Dan orang sekat. Apa yang kamu ingin? Saya ingin berjumpa Kisra, kata pemuda yang berani ini. Apa yang kamu bawa? Kami bawa surat. Mari sini surat. Tak boleh. Rasulullah pesan saya, hidup atau mati saya serah dengan tangan ke tangan, berdepan dengan Kisra. Saya tak boleh terselah orang lain. Terperanjat istana Kisra. Kata Kisra, okey, dengar, bawa, biar dia datang depan saya. Dibawa surat depan Kisra, diserah direct pada Kisra. Buka, baca. Tadi surat saya kata baca. Bila baca, Kisra merah pada muka. Fama anna sama Kisra hazir risalah hatta istalat narul ghadab fi sadrihi wahtamar wajhuhu wa antafakhat audahaduhu. Orak lehernya sebesar ini timbul sini kerana terlalu marah. Rasulullah mengajak dia berislam. Dia ketua agama Majusi, dia sangat murka dan dia memerintahkan serta-merta kepada gubernurnya bernama Bazan di Yaman, segera tangkap Muhammad hidup atau mati. Kami raja terbesar dunia, tangkap Muhammad hidup atau mati, bawa pada saya. Dan gubernurnya namanya Bazan yang kita kisah tadi. Kisahnya panjang. Ini Kisra, duit emas yang kita temui, ini rupa Kisra yang jahat tadi. Dia segera hantar surat kepada gubernurnya nama Bazan. Wahai Bazan, hantar tentera tangkap Muhammad di Madinah, sebab dia telah menderhaka pada kerajaan. Ketika itu Madinah, Yaman berada di bawah Yaman, di bawah Kisra tuan. Madinah bukan. Dan dia hantar kepada surat kepada Bazan, tangkap Muhammad. Maka Bazan pilih 2 orang ahli gusti terkuat di Yaman pergi untuk menangkap Rasulullah SAW. Subhanallah. Mereka berjalan ke Madinah. 2 orang perkasa tugas tangkap Rasulullah. Dan akhirnya dia bertemu dengan Masjid Madawi. Dia bertemu dengan Sayyidina Umar, dia bertemu dengan para sahabat. Kamu nak ke mana? Saya nak berjumpa Muhammad. Dan Rasulullah melihat pada jauh. Panjang kisah tuan. Apa tujuan kamu datang ke sini? Sebelum Rasulullah bertanya tujuannya, bila Rasulullah melihat 2 orang tadi, Rasulullah mengatakan, "Waikuma min amrukuma hadza." Dan dia mengatakan, kami diutuskan oleh Kisra untuk Rasulullah supaya menangkap Rasulullah hidup atau mati. 2 orang ini berkata depan para sahabat, tuan. Rasulullah mengatakan, kamu keluar. Saya benci melihat misal kamu. Kamu tak ada janggut. Kamu ada misal tebal.
kamu keluar. Saya benci orang ada misai tak ada janggut. Saya benci itu Rasulullah. Orang yang ada pakai misai tak ada janggut, jangan jumpa saya, kata Rasulullah. Saya benci. Dengar sekali lagi. Dan kamu datang dengan misai, tebal ya. Dan Rasulullah katakan, sedangkan kami, walakin Rabbi amarani bi'infa' lihayati wa qasas syarbi. Allah menyuruh kami panjangkan janggut dan trimkan misai kami. Kamu menyalahi keluar kamu. Kamu jangan jumpa saya sebelum kamu trim misai kamu. Dibawa oleh sahabat, rehat dulu. Pagi esok jumpa Rasulullah sekali lagi. Apa tujuan kamu Rasulullah? Saya datang untuk takar Rasulullah. Hidup atau mati? Kata Rasulullah, ini mukjizat sekali lagi. Raja yang kamu suruh tangkap saya, Kisra kamu telah mati malam tadi. Raja kamu telah dibunuh oleh anak sendiri. Putra mahkota membunuh ayahnya, kata Rasulullah. Dan dua-dua berpandangan. Dia melihat wajah Rasulullah, wajah yang benar. Kata dua ini, sebelum kita tangkap Muhammad, kita balik dulu ke Yaman, kita cek betul atau tidak. Kalau betul, dia apa yang sebut, dia Rasul. Kalau dia bohong, kita datang tangkap sekali lagi. Dia balik ke Yaman. Gubernurnya Bazan baru saja terima surat wakil bahawa rajanya mati dan harus kembali ke Kisra, ke Parsi, supaya pelantikan raja baru. Dan tiba-tiba dua orang ini tiba sampai ketika Bazan ingin berangkat ke Parsi. Dan kata Bazan, raja kita telah terbunuh oleh anaknya sendiri, dan dia telah mengatakan, Muhammad mengatakan raja kita mati, dibunuh oleh anaknya sendiri. Dan Bazan terus mengucap syahadah. Dan Bazan orang pertama yang memeluk Islam di Yaman. Dan Rasulullah sangat gembira mendengar berita Bazan, gubernur Yaman, memeluk Islam dan memerintah sahabatnya supaya pergi ke kebun Bazan buat masjid. Sebagaimana kita sebutkan tadi, dan itulah kisah yang cukup menyentuh hati kita. Rasulullah berpesan, kamu pergilah ke arah Yaman. Mereka orang yang paling lembut hati mereka, dan mereka yang paling lunak perasaan mereka. Dan itulah dipesan Rasulullah, Yaman adalah bumi yang sangat lemah lembut. Hari ini tuan-tuan, yang menolong Palestin hanya Yaman. Dan Rasulullah berpesan sekali lagi untuk bina masjid, yang dibinakan masjid tadi, maka terbinalah masjid menjadi contoh 3 mukjizat yang berlaku dalam sejarah ini. Yang kiblatnya, jarak di antara Mekah dengan Hajar dan Busra, dan kematian Raja Parsi yang disebut Rasulullah, 3 mukjizat yang kita dapat saksikan dalam kisah yang ringkas tadi. Dan tuan-tuan, ambil masa sedikit lagi tuan-tuan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Amin. Hazzar raja tawallu wajhaka syadral masjidil haram wa innahu al-haqqu min rabbik wallahu ghafurun amma ta'malun. Islam berkembang ke timur dan barat dalam masa yang sangat singkat. Ketika kemuncak Islam, kita merintah separuh dunia. Hari ini kita dijajah. Dan Rasulullah dalam hadis, bakar Rasulullah yaumad wa qalu ma yubkika ya Rasulullah. Qala ashtaqtu li ahbabi. Qalu arsna ahbabuka ya Rasulullah. Qala la antum ashabi. Ahbabi faqum yati mimadi yu'minu bi wa lam yaruni. Kama qala. Satu hari Rasulullah menangis terseksa. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, kenapa Rasulullah menangis begitu sekali? Maka jawab Rasulullah, saya sedang merindui kekasih saya. Saya sedang merindui kekasih saya. Kata para sahabat, apakah kami ini bukan kekasih Rasulullah? Bukan. Kamu sahabat saya. Tetapi kekasih saya, mereka belum ada lagi. Mereka belum ada sekali sekarang. Amma ahbabi faqum ya'tu min ba'di. Mereka belum ada sekarang. Mereka akan datang kemudian. Yu'minu bi wa lam yaruni. Mereka beriman dengan saya, mereka tak pernah lihat saya. Mereka tak pernah lihat saya, mereka beriman. Mudah-mudahan kita termasuk dalam kekasih. Dan kitalah bumi yang paling mudah menerima Islam, tuan-tuan. Bumi Melayu, bumi yang paling mudah menerima Islam. Raja masuk Islam, seluruh rakyat masuk Islam. Kita bumi yang paling mudah dalam sejarah Islam memeluk Islam. Raja yang Hindu memeluk Islam, seluruh rakyat memeluk Islam. Dan kita sangat patuh kepada pemimpin kita. Satu, sifat lemah lembut kita, sifat tak langsung kita, dan kita sangat bertak langsung, dan kita tertolak pada langsung sampai sekarang.
di bumi sendiri. Dan tuan-tuan, bila Islam sampai ke negara kita, bagaimanakah kita menentukan kiblat? Ada banyak cara, antaranya menggunakan bintang kutub. Saya tak masa untuk menceritakan. Yang keduanya, kita menggunakan bintang-bintang yang dipelajari oleh para ulama kita. Masjid yang awal dibina negara kita ialah Masjid Kapal Laut di Kelantan, masjid di Thailand, Masjid Wadi Husin di Chenok, di Pulau Mano, dan Masjid Demak di Jawa. Antara tiga masjid awal di alam Melayu. Kita lihat kiblat masing-masing. Masjid Kapal Laut telah diangkat berkali-kali. Kita tak dapat pastikan kiblat yang sebenarnya. Masjid Demak kekal tempat yang sah. Masjid Demak kekal sebagaimana dibina dalam kurun yang ke-15 oleh Wali Songo. Dan dia salah kiblat 14 darjah. Jauh tuan-tuan. 14 darjah. Ratusan tahun. Sekarang baru kita semak, hampir semua masjid kita salah. Masjid yang dibina awal dulu salah kiblat. Masjid Demak ialah masjid yang besar di Jawa. Masjid awal di Jawa, Demak namanya. Masjid menggunakan seni bina Masjid Kapal Laut sebab dibina oleh Wali Songo yang sama. Wali Songo yang telah karang kapalnya singgah di Kapal Laut buat masjid, terus berjalanan di Demak buat masjid lain. Bentuk sama, oleh orang sama, oleh kumpulan sama maksud saya. Dan tuan-tuan, bagaimanakah kita menentukan kiblat? Banyak caranya. Dengan cara yang canggih kita, umat Islam telah mengkaji serat astrolat dan sebagainya, melihat peristiwa gerhana matahari, berbagai-bagai cara. Dan zaman moden kita menggunakan rumus yang cantik, yang hebat, rumus trigonometri. Dan cara mudahlah kita melihat pada tarikh-tarikh yang tertentu, 8 Mei ataupun 16 Mei. Dan masjid salah kiblat di Malaysia sangat banyak. Masjid salah kiblat sehingga dalam 10 tahun lepas, setiap Jabatan Mufti Selangor, Pahang, Johor dengan aktifnya, teman saya juga terlibat dalam usaha yang sama. Kita pergi ke masjid dan cek kembali setiap masjid, bukan saya tapi kumpulan yang sama. Kita tak pergi belas masjid, tapi AJK ini pergi setiap tempat untuk melihat kiblat yang tepat. Dan satu darjah silap 122 km jauh. Satu darjah 122 km jauh dari Kaabah. Itulah ketepatan yang sangat perlu kita perhatikan. Dan sekarang para mufti ada alat yang canggih, menggunakan berbagai-bagai alat untuk menentukan sebelum bangunan dibuat, kita semak dulu arah kiblat. Dan tanah kubur sebagai sebut tadi, kubur tak ikut arah kiblat banyak sangat, terlalu banyak di negara kita. Sebab pada masa dulu barangkali ilmu kita masih belum berkembang, dan kubur-kubur yang baru telah disemak berkali-kali. Alhamdulillah hari ini tuan-tuan, kita telah ada alat yang banyak untuk menyemak kembali kiblat. Dan baiklah kita kenang peristiwa 15 Syaban, nisfu Syaban, ketika perubahan kiblat daripada Masjid Aqsa ke Masjid Haram. Saya tidak ada masa untuk menurunkan panjang lagi. Dan kawan kita yang bekerja dengan Mufti Melaka yang telah mencipta satu alat untuk melihat kiblat dengan tepat, dan kita telah semak kiblat yang banyak menggunakan alat kiblatan. Ini adalah alat ciptaan kawan kita Dr. Kasih Bahli, pensyarah UKM dulu. Dan itulah yang saya ingin kongsi dengan tuan-tuan, dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih.